Di atas Sikh Avenue tu terletaknya Kampung Tempe, Jalan Haji Alias. Dahulunya kita suka bersatu padu, bergotong royong dan mengenal antara satu sama lain. Dan yang uniknya, rumah kita tak pernah dikunci. Sekarang sudah lain sekali. Lain sekali. Dulu bagus, aman. Tak ada, mak bapak pun tak khawatir sangat. Kalau sekarang, tak tahulah apa nak jadi. Di sini pada suatu masa, Bukit Timah yang kita kenali pada hari ini mempunyai identiti yang jauh berbeza. Bukit Timah yang merupakan puncak tertinggi di Singapura ini tidak pernah menjadi tugu pelumbungan biji timah seperti namanya. Ia dahulu dipenuhi dengan pokok temak yang tumbuh melata. Dipercayai yang kekeliruan pada namanya berlaku apabila lidah pelat si penjajah telah menyebut temak sebagai timah. Lantas, nama itu kekal hingga kini. Jalan Bukit Timah ini dulunya adalah nadi utama yang hubungkan kota dan desa. Di kiri kanannya terbentang kampung-kampung Melayu, estet-estet ladang dan surau-surau kecil yang menyatu dalam keharmonian. Saya lahir di Coronation Road. Sekarang dikenali sebagai Kampung Bustanul Arifin, Coronation Road. Dan kampung itu diambil sempena nama Madrasah Bustanul Arifin. Ini antara 6th Avenue dengan Coronation Road tu. Di atas 6th Avenue tu terletaknya Kampung Tempe, Jalan Haji Alias. Dan di bawah lagi ada beberapa kampung lain seperti Kampung Tengah, Kampung Dalam, Kampung Banjir, Kampung Wak Hassan. Saya dilahirkan di kawasan Bukit Timah, iaitu kawasan Batu Enam. Dan kawasan itu banyak penduduknya penduduk orang Melayu waktu itu. Sekarang kawasan ini sudah berubah menjadi rumah-rumah banglo, rumah-rumah serba mewah. Bukit Timah dulu dalam tahun 50-an, jalannya dua hala. Itu jalan arah ke Johor daripada tahun Singapura lah. Jadi kita dulu sebutnya bukan macam sekarang kilo, kedua sebutnya Batu Enam. Tempat saya sana tergelar Batu Enam Bukit Timah. Saya dulu masa di kampung, saya menginap di Kampung Bustanul Arifin. Itu Batu Lima Bukit Timah. Kalau kita ambil kalau daripada Batu Empat tu, the first kampung actually Duchess Road, Kampung Wanjir. Itu pun popular tu. Lepas tu kita link ke depan, kita ada Coronation Road. Di dalam Coronation Road tu sebenarnya ada 3 kampung. Yang di Coronation Road tu, kita ada Kampung Wak Hassan, kain, yang saudagar kain. Yang kedua, Kampung Tengah Coronation Road. Dan kampung saya iaitu Kampung Bustanul Arifin, Madrasah Bustanul Arifin. Kampung Tempe kan, kebanyakan orang Jawa tinggal di sana. Saya pula di Kampung Bustanul Arifin, campur pula. Ada yang Melayu, Bawian. Tapi kita masa itu semua dapat bergaul samalah dalam apa-apa kegiatan semasa di kampung tu. Dulu hingga kini, Bukit Timah dikelilingi dengan sekolah-sekolah ternama. Bukan sekadar tempat menimba ilmu, sekolah adalah ruang di mana anak-anak kampung menyimpan kenangan yang tak dapat dilupakan. Saya sekolah di Taling Tinggi Malay School. Pergi sekolah, naik bas. Dapat 30 sen. 10 sen. 10 sen bikin pergi, 10 sen bikin balik dan 10 sen buat makan.
Jadi mana yang senang sikit tu bapaknya belikan basikal lah. So kalau dikira sekarang dari batu 6 sampai batu 2, dalam 4 batu gitulah. Keadaan dulu masa sekolah, masa Bustanul Arifin tu, jalan semua belum tar lagi. Biasanya kalau hujan tu lecak lah. Kalau kita pergi sekolah dengan kaki ayam, kasut kita bawa. Selepas sekolah, anak-anak kampung ini sibuk mencari aktiviti sendiri. Di situlah dunia mereka. Tanpa gadget, penuh imajinasi. Oh, banyak sekali kenangan manis ya. Jadi kita budak kampung masa tu tidak seperti zaman sekarang, budak-budak main game, ada handphone, ada komputer. Dulu zaman kita tidak ada. Jadi kita menghasilkan lebih banyak permainan. Permainan guli besar, guli kecil, gasing, permainan layang-layang. Kita bermain layang-layang, kejar layang. Tapi sebelum kita mengejar layang tu, kita kena putuskan tali layang tu, kita beli benang. Ambil kaca botol yang dah rosak, kita tumbuk, kita jemur tali tu dan kita urut dengan air kaca, air kak tu. Kenapa? Untuk menguatkan tali benang tu bila dia berlawan dengan layang-layang lain, akan memutuskan siapa yang benangnya putus, dia kalah lah. Dulu kalau kita fikir-fikirkan, kita communication terhad. Tapi bila satu-satu musim tu, seluruh Singapura sama permainan dia. Dulu ada perlumbaan namanya canai. Buatan daripada bot kecil, canai, untuk dilumbakan di longkang yang airnya deras gitu. Jadi akan dilumbakan, masing-masing buat canai masing-masing, dan ada orang daripada kawasan kejiranan kampung pun turut menyertai lah. Dan di sana masa saya kecil, saya suka tangkap ikan belaga, fighting fish. Kita fight lah, kita simpan ikan belaga ni. Kalau nak yang lagi baik, kita simpan dapat yang gelap. Lagi satu, kita bermain entam bola. Macam mana dapat bola tu? Mana orang kampung budak-budak dapat beli duit? Tak ada. Kita pergi ke rumah yang ada pokok getah. Kita noreh getah tu, kita taruh dekat tangan. Bila taruh kat tangan dah kering, kita gulung sampai kita taruh lagi sampailah besar macam bola. Indahnya kehidupan anak-anak kecil suatu masa dahulu. Tiada istilah bosan buat mereka. Satu sana, kita ni kampung silaturahim dia sangat rapat. Kalau dari kampung saya, kampung depan, kampung tengah, kita boleh kenal orang tu. Ini orang mana, dan orang-orang sana pun kenal kita siapa. Kalau masa saya masih budak-budak, saya main kat kampung depan, pukul 6, mesti main-main sana. Ada orang tua dia, kau anak sipulan, balik. Sebuah kampung utama yang asalnya dikenali sebagai Kampung Coronation akhirnya bertukar nama menjadi Kampung Tempe, bersempena produk soya hasil tangan-tangan cekal orang Jawa yang menetap di sini sejak awal tahun 1900. Dipimpin oleh Haji Alias bin Ali, mereka menjadikan tanah paya ini tempat berteduh dan tempat mencari rezeki. Kenapa dinamakan Jalan Haji Alias? Kerana Pak Haji Alias telah membuat rumah pertama, rumah panggung di Jalan Haji Alias. Sebab itu dinamakan nama Jalan Haji Alias. Lagi satu, Pak Haji Alias adalah orang yang tertua, salah satu tertua di Kampung Tempe, yang mana umurnya sampai 162 tahun. Jalan Haji Alias diberi nama tahun 55 atau 54. Nama Kampung Tempe juga, daerah situ juga. Yang sebenarnya Kampung Tempe itu sebelah kampung. Kampung saya Jalan Haji Alias, sebelah kampung tu Jalan Lim Tai Si. Itu namanya Kampung Tempe. Tapi sebutan Kampung Tempe dulu kecil-kecil tak ada. Cuma kita orang sebutnya Kampung Depan. Itu bezanya dulu sama sekarang. Sama yang akhir lah, sekarang dah tak ada langsung.
Di Kampung Tempe ini, dia adalah satu kampung tempe yang unik. Yang mana kita ada madrasah, kita ada masjid dan juga kita ada kumpulan berzanji. Kalau ada majlis perkahwinan, ada yang khatam Quran, ada yang membaca kumpulan baca berzanji, ada juga yang mengiringi pengantin main hadra dan ada juga kumpulan kugiran. Dulu ada kugiran Bustanul Arifin. Kira orang bilang kalau ada jemputan, umpamanya kampung ni di salah sebuah kampung tu ada satu nenek lah. Tugasnya menjemput orang untuk acara perkahwinan dan sebagainya. Kami akan menyuruh satu hamba Allah yang bernama Nyai Sampi akan menjemput keluarga-keluarga di sekeliling rumah. Bukan jemput tuan rumah je. Menjemput semua keluarga datang hadir untuk majlis walimah itu. Jadi majlis itu begitu meriah kerana bukan hanya ketua rumah dia yang datang, tetapi anak pinak sama-sama datang untuk meraihkan majlis walimah itu. Okey, keunikannya yang kita dapati lah daripada Batu 4 sampai Batu 6 tu, dia punya perhubungan diorang ni, orang-orang kampung yang berbeza tu, begitu akrab sekali. Ya, dan kebanyakan juga ni kalau orang bilang berumah tangga pun antara mereka dengan mereka. Tak lari kat mana, kampung bini, ya, kahwin dengan kampung yang sebelah, kahwin kampung ini, kahwin tepi. Jadi kekeluargaan ni makin lama makin akrab. Semasa waktu kecil, saya bersama kawan-kawan, kita suka berkumpul di Masjid Al-Huda. Selepas solat maghrib, biasa solat maghrib, selepas itu kita pergi mengaji. Untuk mengaji itu kita kena jalan satu tempat rumah yang membuat tempe. Jadi kita sampai, Assalamualaikum, kita nak pergi ngaji, nak tempe. Kita buka songkok, kasih tempe. Tempe itu kita makan sampai ke tempat ngaji. Di Kampung Bukit Timah ini dahulu, masjid yang telah menyatukan masyarakat setempat adalah Masjid Al-Huda. Tuan Azman bin Kasim sendiri pernah menjadi pengerusi masjid yang masih berdiri tegak hingga sekarang. Tahun ini Masjid Al-Huda telah menyambut ulang tahun ke-100-nya. Masjid Al-Huda tu adalah masjid kampung. Orang kampung titip peluh orang kampung dari rumah ke rumah pungut duit untuk nak bikin tu masjid. Dengan RM1, 50 sen, RM2, itulah dikumpulkan untuk bikin masjid tu. Itu betul-betul masjid orang kampung. Di akhir-akhir nak buat tu, diorang kesundukkan RM1. Jadi jawatan kuasanya sepakat diwajibkan setiap kelamin $10. Alhamdulillah terbina masjid tu. Tak cukup duit, minta duit satu kelamin $10. Ingat tak kawan-kawan yang pergi collection Luak Karmo sama cucunya nama Mukhtar? Ini saya dapat cerita sendiri dari cucunya. Terbina sampai sekarang masjid tu. Sekarang namanya Al-Huda. Dulu memang masjid kayu, tak ada nama Al-Huda. Masjid kampung Coronation Road. Keadaannya pun sederhana dulu. Taklah orang bilang terlalusan, tak sangat. Tapi sederhana. Kerana dia merupakan majlis yang unggul di kawasan tu. This the only lah yang satu-satunya masjid yang semua kampung saya, kampung semua akan pergi kat sana. Selain Masjid Al-Huda, terdapat juga beberapa masjid lain di sekitar kawasan Bukit Timah. Bukit Timah yang setahu saya lah, dia ada 4 buah masjid. Kampung Tempe itu Al-Huda, sekarang yang dinamakan Al-Huda. Kampung Majid ada 1 masjid. Kampung Reskot ada 1 masjid. Dan Ba'alui. Jadi ada 4 masjid. Di Kampung Tempe dulu rumahnya kebanyakan rumah panggung. Macam ni. Rumah panggung maknanya rumah yang ada kaki. Kenapa dibuat rumah panggung? Sebab dulu kawasan tu kawasan banjir. Banjir yang paling tinggi saya lihat adalah pada tahun 1970 yang mana air tu masuk ke dalam masjid. Masya Allah, hingga kan kapetnya rosak. Di sini pada suatu masa, bila hujan turun lebat di Bukit Timah,
maka air pun mula melimpah. Longkang menjadi sungai, halaman rumah seakan kolam. Kanak-kanak ketawa bermain air sementara ibu bapa bersiap siaga mengemas apa yang patut. Itu terutamanya dekat di Kampung Banjir. Longkang besar tu lah, ya, memang dia mengalir tu. Warnanya warna macam teh susu lah, warna itu. Jadi memang kalau banjir aja naik. Jadi kampung kita pun gitu. Tapi kawasan kampung di Bustano Arifin ni jarang naik air sebab kawasan ni berbukit, di atas bukit sikit, ada slope gitu. Kalau hujan lebat ni, biasa budak-budak nak pergi sekolah ni, primary school, kalau hujan ni, air naik, banjir, kerana di kawasan kita tu memang kerap banjir. Sangat popular sekali di Bukit Timah. Jadi kalau dengar saja banjir je, nanti ada signal, okey, tak payah sekolah, semua tak payah pergi sekolah, orang semua gembira, main air, main banjir. Itu yang paling syok sekali lah. Sekarang antara Bukit Timah Road sama Danyan Road, antara dari sepanjang jalan tu ada longkang. Waktu tu longkangnya tak begitu besar macam sekarang ni. Dari cukup betul-betul monsoon rain, diluaskan, dibesarkan kerana kerap kali waktu hujan lebat di kawasan Bukit Timah, sudah pasti banjir akan menimpa penduduk Bukit Timah. Setelah longkang diperluas dan sistem saliran ditambah baik kini, banjir mungkin sudah jarang. Tapi kenangannya masih deras mengalir dalam ingatan mereka yang pernah kuyup. Bukan hanya dengan air, tetapi dengan rindu akan sebuah kehidupan yang sungguh sederhana. Rindu tempat-tempat ini adalah kawasan kampung, perkampungan. Depan rumah saya dibuat macam tempat kita bermain-mainan. Kawan-kawan semua berkumpul, kita bermain di sana. Rasa sedih, tapi sedihnya anak-anak sekarang tak merasainya lah. Tapi kita ni yang generasi lama ni, kita dapat merasai suasana kampung. Cucu saya pun sekarang pun tak tahu macam mana kampung saya, terpaksa bawa dia pergi ke Malaysia. Hingga kan saya dapat tahu daripada anak saudara saya, bila kita bawa balik ke Malaysia, dia nampak kambing, dia bilang, itu anjing. Itu jadi sekarang kita kena ajar pada mereka. Kita tak boleh lawan orang tua dulu punya cara hidup. Demi anak, demi keluarga, they fight seberapa boleh, sedaya upaya. Itu yang saya dapati di kampung itu, yang saya bangga sekali saya tinggal di kampung itu. Dan bila kemodenan menjengah masa, yang ditakuti berlaku jua. Kampung berubah menjadi kota, kayu diganti dengan batu bata. Semasa tahun 1980-an, orang kampung sudah terima surat daripada kerajaan untuk membangunkan rumah-rumah kampung ini. Tapi malangnya, sebahagian orang kampung tiada wang untuk membangunkan rumah-rumah di sana untuk menjadi rumah batu. Ada 3 keluarga termasuk ayah saya, kita bekerjasama dengan developer untuk bangunkan tanah kita. Semasa saya mendapat tahu yang kami perlu pindah daripada kampung Tempe dan saya duduk di rumah private, rumah semi-D yang bapa saya beli. Kami terasa ialah duduk di kampung tu berbeza. Macam saya duduk di Namli Avenue tu, keliling semua orang-orang elit. Jadi tak ada rasa macam gotong royong hilang. Itulah yang uniknya. Gotong royong dah hilang. Gotong royong tak ada. Tapi silaturahim pun berkurangan. Macam saya sendiri tau, memang terasa. Umpamanya kaum keluarga saya berpindah dulu, tapi saya kira anak pertengahan. Saya ada 9 adik-beradik. Kerana rindu saya pada kampung, saya tak nak pindah dulu. Jadi saya yang terakhir dalam rumah saya sendiri. Saya Alhamdulillah, bila government suruh buat rumah batu, bapa saya dirikan rumah batu. Jadi rumah batu tu kita dapat 2 buah rumah. Satu CMD kat depan,
satu lagi dekat belakang banglo. Asalnya kita dapat rumah banglo, tapi bapa saya tukar, dia ambil rumah yang bawah, yang CBD. Dengan rumah CBD itulah, satu kita jual dan satu kita duduk. Kita duduk itu dekat lebih kurang dekat 25 tahun. Hari itu waktu kita terima berita bahawa kita terpaksa pindah, kita rasa macam kehilangan. Banyak barang yang kita tinggalkan, seperti macam kucing, kita tak boleh bawa kucing. Itu yang buat kita macam sedih. Sampai sekarang saya punya ingatan masih lagi zaman kanak-kanak itu. Walaupun 10 tahun, 11 tahun lagi, tapi ingatannya cukup kuat, cukup ukuh untuk saya mengimbas kembali kerana ia memberi kepuasan dan keseronokan pada pengalaman diri saya sendiri. Tapi saya rasa sedih lah sebenarnya sebab tempat flat baru itu saya sudah lama ada kawan-kawan di sana. Sudah biasa dengan norma dan sistem di sana. Jadi kita rasa sedih sangat sebenarnya untuk walaupun dari segi asasnya amenities, kemudahan tidak seberapa berbanding dengan rumah flat ya. Tapi hati dan jiwa kita masih di kampung. Bila tiba masa untuk berpindah, beratnya bukan hazana yang dipikul, tapi pada jiwa yang enggan untuk pergi. Kehidupan kampung, sebuah nostalgia yang tidak mungkin diulang kembali. Yang paling rindu kekeluargaan. Satu kampung semuanya saudara saya. Dalam kampung rindu silaturahim. Kalau kita sekarang di flat kadang-kadang tinggal 2, tinggal 1 pun kita tak kenal. Kalau daripada kampung tu, daripada rumah pertama Cik Mena sampai Nyai Paya, semua saya tahu siapa rumah dia. Walau rumah panggung dan papan sudah tiada lagi, Masjid Al-Huda masih teguh berdiri. Jadi itu satu-satulah masjid harapan orang-orang kampung. Kerana kelilingnya sekarang kita dah ada rumah-rumah batu kan, rumah-rumah semilitis dan sebagainya di keliling. Tapi masjid tetap ada. Tetap ada sampai sekarang. Itu yang paling seronok sekali lah. Hang Tuah pernah berkata, takkan Melayu hilang di dunia. Saya sambung dengan takkan hilang Masjid Al-Huda di Singapura. Hari ini Bukit Timah berdiri megah sebagai antara kawasan kediaman paling mewah di Singapura. Namun, di celah hiruk-pikuk kehidupan moden, masih ada suara lama yang terus berbisik dari tanah ini. Suara yang mengingatkan kita pada kesederhanaan dan keharmonian yang memicu kesejahteraan, juga kesyukuran. Di sini, pada suatu masa.